Jom Mandiri, satu hari, satu ilmu. Hai, Assalamualaikum, Tajahok. Bersama saya pada hari ini dalam Jom Mandiri Channel untuk satu perkongsian yang menarik. 昨天晚上,我国首相丹斯里穆伊迪亚辛发表演说,提醒大家一定要听话,一定要遵守指示. Stay at home, stay at home, stay at home, 真的很重要,所以说了三次。 现在是非常时期,借我短短三分钟的时间, 跟我学习一下, 我们现在要注意的事情. Yang pertama, sila berada di dalam rumah. Dalam bahasa Mandarin, kita sebut 请留在家里. Yang kedua, jangan keluar rumah sesuka hati. Dalam bahasa Mandarin, kita sebut 不要随意外出. Yang ketiga, pastikan jarak anda 1 meter dengan orang lain. Dalam bahasa Mandarin kita sebut 请与人保持一米的距离. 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 Seterusnya, patuhi perintah kawalan pergerakan. Dalam bahasa Mandarin kita sebut 请遵守行动管制令. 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 Seterusnya, sila tangguhkan sebarang aktiviti keagamaan. Dalam bahasa Mandarin kita sebut 请暂停任何宗教活动. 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 Seterusnya, hentikan penyebaran berita palsu. Dalam bahasa Mandarin kita sebut 不要传不实消息. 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 Elakkan berjabat tangan dengan orang lain. Dalam bahasa Mandarin kita sebut 不要跟别人握手. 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 Dan yang terakhir, basuh tangan secara kerap. Dalam bahasa Mandarin kita sebut 勤洗手. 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 Itulah beberapa perkara yang saya ingin kongsikan kepada anda hari ini. Mana tahu anda juga boleh gunakan apa yang saya ajarkan tadi untuk ucapkan kepada ahli keluarga anda, kawan-kawan anda maupun sanak saudara anda. 各位朋友,请遵守政府实行的行动管制令. 一定要听话,少外出,不要自私自利. 为了爱您的人和你爱的人, 我们一起熬过这段时期, 我们一起加油, 我们一起共度难关. 马来西亚加油. 记得分享出去,互相提醒彼此,留在家里, 阻断疫情蔓延。再见。